satu lelaki Cina, dia mengatakan dia telah disamun oleh lebih pada dua orang semasa dia membawa wang tunai sebanyak 1.6 juta di satu parking lot pusat membeli belah di daerah di Kepong, Kuala Lumpur. So lelaki ni bekerja dengan majikan dia. Majikan dia adalah membuat perniagaan di mana Bitcoin, kalau tuan-tuan ada, tuan-tuan nak cashkan Bitcoin, so that company will cash it for you and give you cash. So at the matter of time, dia bawa 1.6 juta ya, di situ, di parking lot, dia pun telah disamun. Dia bawa wang tu dalam beg plastik hitam yang berisi wang tunai lah, beg plastik yang sampah tu. Tak duit situ. So datang dua orang, terus tumbuk perut dia, spray mata dia, dan membawa larilah beg hitam tadi. Dan suspek telah menggunakan satu kereta Myvi ya. So alhamdulillah, pihak JSJ IPD Sentul telah sit down dan membuat satu task force diketuai oleh Tuan Shan OSPD Sentul untuk menangani masalah ini. Dan alhamdulillah, pada 16 Oktober, setelah lebih kurang 8 hari setelah kejadian, telah berjaya menangkap 3 suspek yang terlibat dalam kes tersebut. Suspek-suspek ini antara umurnya 31 ke 42 tahun. So daripada situ, apabila telah buat interogasi terhadap soal siasat terhadap suspek-suspek tersebut, kita telah dapat merampas beberapa jenis telefon, wang tunai sebanyak 1.03 juta dan juga beberapa ketulan emas, gold bar dan barangan kemas. Dan juga kami telah merampas kereta suspek yang mana hasil daripada rompakan tadi, dia bayar kereta dia tunai habis. So dia bayar, jadi kami rampas kereta ya. Dan mereka ni masih dalam tahanan riman sekarang ya, sehingga 22 hari bulan Oktober. Dan kami akan membawa kertas siasatan ni, melengkapkan siasatan, dan terus akan memohon daripada pihak Peguam Negara untuk keteluan kertas tersebut.